Fokus Negeri di bawah Bayu. Kawasan Pembangunan Pertanian Bersepadu Kota Belud mulakan persediaan hadapi fenomena El Nino. Jadi untuk itu kita terus saja bersama Rita oleh Malik di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Baik Miza. Kawasan Pembangunan Pertanian Bersepadu AIDA mula melakukan persediaan hadapi fenomena El Nino yang dijangka melanda negeri ini bulan depan. Antara langkah diambil menambah jumlah pam air di kawasan penanaman padi di daerah Kota Belud. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Chan Fung Hin berkata, usaha AIDA itu bagi memastikan kawasan penanaman padi tidak terjejas ketika fenomena berkenaan. AIDA Kota Belut telah menambahkan 13 pam air, okay, yang untuk uh, sawah lah. Yang untuk uh, Kota Belut ini dan jadikan kesemuanya ada 29 uh, pam air uh, kerana untuk penanaman uh, sawah ini Uh, air dan, atau uh, saluran dan pengairan adalah sangat-sangat penting kerana kalau tiada air memang uh, penanaman sawah itu susah. Dia bukan senang nak berhasil. Dalam perkembangan berkaitan, Chantrut memaklumkan kementeriannya akan terus berunding dengan kerajaan negeri untuk menggunakan pakai dua varieti benih padi iaitu MR297 dan MRQ74 dari Mardi di Aida, Kota Bluda untuk meningkatkan tahap sara diri SSL negeri ini. Ia dijangka dapat meningkatkan pengeluaran hasil padi 7 hingga 8 tan per hektar per musim. Chan berkata demikian sempena program Hari Bertemu Pelanggan dan Majlis Hari Raya Aidilfitri Aida Kota Belud di Kota Belud. Majlis turut menyaksikan penyampaian bantuan input pertanian bernilai RM50,000 kepada Wakil Pesawah Dewan Undangan Negeri Dun Usukan, Pintasan, Tempasuk dan Kadamayan. Pembangunan Pusat Lahad Datu memenuhi kriteria diperlukan untuk dinaik taraf menjadi majlis perbandaran. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk James Ratib berkata, ini termasuk pertambahan tinggi penduduk berikutan wujud peluang pekerjaan selain keupayaan majlis daerah ketika ini menjana pendapatan tinggi. Naik taraf berkenaan amat diperlukan bagi memastikan pengurusan Lahad Datu dapat dilaksana lebih cekap selaras kemajuan pesat daerah berkenaan. Rating untuk menjadikan al ini sebagai majlis perbendaraan sudah melebihi. Jika kita lihat al ini pembangunannya amat besar, pesat membangun kerana dikelilingi oleh ladang-ladang seperti Filda dan sebagainya. Jadi saya rasa sudah sampai masanya al ini dinaik Datu James menyatakan demikian kepada pemberita ketika sambutan pesta keamatan peringkat Lahad Datu di Dewan Perdana Lahad Datu. Dalam pada itu beliau turut mencadangkan agar Lahad Datu dipilih menjadi tuan rumah pelancaran pesta keamatan peringkat negeri tahun depan bagi mengetengahkan lagi keunikan dan kekayaan budaya subetnik Kadazan Dusun Murut dan Rungus Rumus (KDMR) di daerah ini seperti Dusun Segamo, Dusun Sapuan, Idahan dan dusun begak Sabah Electric City Sendirian Berhad SESB bertindak proaktif menempatkan jana kuasa bergerak di beberapa lokasi strategik untuk menempat menambah jumlah kapasiti penjanaan elektrik di negeri ini. Ia berikutan kerosakan luar jangka beberapa jana kuasa besar milik stesen jana kuasa bebas, bebas IPP dan SESB sehingga menyebabkan kapasiti tenaga berkurangan dan menjejaskan kestabilan sistem grid Sabah. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif SESB Insinyur Teknologis Muhammad Yaakob Jafar, sejak 2 Mei lalu sebanyak 11 sejana kuasa bergerak berkapasiti 4 MW dipasang di Kota Kinabalu serta Tawau dan dijangka digunakan sehingga 17 Mei ini. Ia bertujuan membantu sistem grid Sabah dan mengurangkan pelaksanaan catuan bekalan. Sistem grid Sabah dijangka menjadi stabil apabila dua stesen IPP dan SESB beroperasi seperti biasa. Muhammad Yakub memaklumkan demikian ketika sambutan raya keamatan SESB 2023 di Kota Kinabalu. Hadir sama Timbalan Ketua Menteri Datuk Insinyur Syahil Miyahya mewakili Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Majlis bertujuan menceriakan golongan kurang bernasib baik sempena sambutan Hari Raya dan Keamatan sekaligus mendekatkan SISB dengan masyarakat setempat. Daripada suku kaum Kadazan Dusun Murut yang akan meraihkan Pesta Keamatan pada tahun ini. so kita adakan majlis ini sekali lah untuk meraihkan staf-staf SISB. Di samping itu juga kita menyantuni anak-anak yatim daripada uh, SM uh, Tofuan Najarama. Sementara itu turut tidak ketinggalan menganjurkan rumah terbuka pembantu menteri kepada ketua menteri Datuk Nizam Abu Bakar titingan di kediamannya di Wisma Keluarga Titingan Banyan Drive Tawau. Ia bukan sahaja bagi meraihkan kemeriahan syawal malah menjadi ruang menyantuni golongan memerlukan. Seperti kebiasaan pada tahun-tahun sebelumnya, Datuk Nizam yang juga wakil rakyat APAS turut menyampaikan sumbangan. Kali ini kepada tiga pusat tafiz, masjid dan badan kebajikan, masing-masing berjumlah rm ringgit. Selain sumbangan kepada 30 ibu tunggal, warga emas dan fakir miskin. Sumbangan kepada tiga institusi uh, yang kita kenal pasti iaitu uh, Masjid Al-Ansar Taman Sawit Balong uh, Madrasah Al-Diniyah uh, Kampung Ranggu dan juga uh, Persatuan Wadah sebuah persatuan NGO yang cukup aktif untuk membantu uh, masyarakat yang dalam uh, kesusahan sama ada di dalam negeri ataupun di luar uh, negeri ini jadi uh, selain daripada itu juga saya telah uh, menyampaikan sedikit sumbangan kepada ASNAP. Sambutan cukup meriah bukan sahaja dengan kehadiran masyarakat di Tawau, malah tetamu dari luar daerah termasuk Kota Kinabalu. Antara yang hadir Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif, Ahli Parlimen Tawau Lo Sui Fui dan Presiden Parti Harapan Rakyat Sabah Tan Sri Liu Yun Fa. Lebih seribu orang menyertai program Mother's Day Walk Abreast kali ke-11 sejauh 5 km di Kota Kinabalu. Pelepasan peserta disempurnakan setiap usaha kehormat, pertubuhan muafakat titipan amal isteri wakil rakyat, gabungan rakyat Sabah Mutiara GRS, Datin Dayang Siti Nur Hayat Awang Muhammad Sofi. Bersyakap kepada RTM, pengurusi penganjur Enshin berharap masyarakat sentiasa membantu Kinabalu Pink Ribbon dalam menjayakan program berbentuk kutipan dana bagi membantu pesakit kanser payudara. We create this event to raise funds uh, raise fund for our patient support welfare fund, and then uh, to support our Pink Heaven. Pink Heaven is a halfway home, whereas all those uh, patients coming down from outstation to stay, uh, stay uh, in for their ongoing treatment. Sebelum ini program anjuran bersama Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di BKK ini ditangguhkan susulan COVID-19. Sekian perkembangan dari Sabah untuk petang ini kembali bersama Miza. Baik, terima kasih Rita Laches.